Okay, kali ni Syah akan share dengan anda semua macam mana nak buat bekas tisu. So sekarang ambilkan tali ni. So kalau semua angle dah lekat, sekarang continue belah ni pula. Basically korang tak payah pun potong, continue je lilit. Alright, so kita dah sampai dekat last ni. Make sure kita letak gum. Ambil bahagian tengah ni, yang lipatan ni, lepas tu gunting. Sekarang ni terbalikkan je balik. Okay, letak macam ni. And tekan. Tolak ke dalam. Alright, dah siap.